Sudah klik video ini, tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir! Jangan lupa nyalakan loncengnya. Okay guys, jika nak saing-saing BFI sahabat-sahabat semua, saing-saing Y-Suku, boleh tengok video di channel CDT Cahaya di Atas Star. BFI spek saing Y-Suku, BFI cara bagi laju kalahkan Y-Suku. Okay, jadi sahabat boleh tengok lepas ni video di channel YouTube Cahaya di Atas Star. Jika berminat untuk barang-barang custom, barang-barang racing untuk lebih laju ke destinasi, boleh ke Shopee CDT Cahaya di Atas Star.